Ah, Messi jadi kawan nak tanya Remo sikit, main lagu mana bola Remo? Sudah hingga tu jadi deras sikit. Sedap suka nak main lagu. Pakai nama Remo hingga deras begitu lalu. Ah, Messi nak tanya Remo sikit. Gini, kita main bola lama dah tapi lani tak apa tak ugut mana lah ni. Minum bedak susu, susu bedak minum. Kacil bu, tak ada lah ni. Jaga malek, kau tiga bu, tidur kau tiga.